Pada hari ini, UDA akan memperkukuhkan lagi kegiatan usahawan di Angsana Johor Bahru Mall yang merupakan antara kompleks beli belah UDA menerusi inisiatif Marimat. Sehingga kini, dua outlet Marimat telah dibangunkan iaitu di Angsana JB Mall ini dan juga di Angsana Ipoh Mall yang telah pun beroperasi sepenuhnya pada Oktober 2021 dengan 500 produk dipasarkan daripada 50 usahawan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS. Sebenarnya kita sudah maklum bahawa apabila masa PKP semua mall tutup. Tapi hari ini alhamdulillah apabila pergerakan ini diberikan kebebasan sedikit, maka UDA berusaha untuk memastikan semua lot-lot premis perniagaan di kompleks-kompleks perniagaan UDA ada lebih kurang 847 lot-lot perniagaan, insyaAllah akan dipenuhkan 100% menyelang hujung tahun nanti. Jadi sekarang ni pun saya dimaklumkan dah lebih dekat 99% lot-lot ini telah pun dah mulakan perniagaan. Dan tanya kepada UDA dan juga Tekun yang telah berjaya menumbuhkan Marimat. Jadi Marimat ini ialah kerjasama di mana UDA menyediakan ruang perniagaan. Jadi dengan adanya kerjasama seperti ini memberikan peluang produk-produk tempatan usahawan daripada Tekun untuk memasuki ruang-ruang perniagaan di dalam kompleks-kompleks membeli belah yang besar seperti Angsana ini. Dan dengan ada kerjasama ini, maka kita berdoa mudah-mudahan satu hari nanti Marimat akan menjadi satu mat yang terbesar dalam negara kita. Jadi itulah harapan saya dan kerjasama dengan semua pihak, kita mestilah bekerja sebagai satu keluarga dalam Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi.